kepada gay dan lesbian ini. Ada kita lihat mereka juga lawyer-lawyer ini tersebut. Lawyer-lawyer ini tuan-tuan, dia Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita negara Islam. Kita orang Melayu. Kita penganut Islam. Agama adil, agama yang direstui oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seksual iaitu menghalalkan lesbian. Dilaksanakan dan juga begitu juga dengan homoseksual dihalalkan dan ini telah dilakukan dalam negara kita tuan-tuan puan-puan. Mengesa Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan mengambil tindakan mahkamah terhadap penganjur seksual Merdeka 2011. Sebagaimana yang tuan sedia maklum, Perkasa merupakan pertubuhan yang sentiasa peka terhadap isu-isu yang menyentuh keharmonian, kesucian agama Islam serta kedudukan orang-orang Melayu, melahirkan rasa kebimbangan yang amat sangat terhadap program seksual Merdeka 2011 yang sedang dianjurkan oleh gabungan badan-badan NGO, artis, aktivis, seolah-olah mencabar orang-orang Islam di negara ini. Pihak kami ingin membawa perhatian pihak Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan kepada suatu festival iaitu Festival Seksual Merdeka 2011 yang sedang diadakan di ibu kota. Festival ini sedang dijalankan bermula pada 1 November sehingga 13 November 2011. Festival ini dianjurkan untuk meraihkan hak manusia terhadap pelbagaian organisasi seksual dan juga untuk mendesak hak kesamarataan bagi gay, lesbian, bisexual, intellectual dan juga ini. Kami percaya bahawa apa yang dianjurkan dan yang dilaungkan oleh penganjur festival ini merupakan perkara-perkara yang jelas bertentangan dengan agama, dengan ajaran dan tuntutan agama Islam. Penganjuran festival ini juga telah mencemar dan menghina kesucian agama Islam, khususnya umat Islam di negara ini. Apatah lagi, program ini terbuka kepada semua rakyat negara ini, tidak mengira agama dan bangsa. Menurut artikel 3 Perlembagaan Persekutuan, agama Islam merupakan agama persekutuan dan sebarang bentuk program yang boleh mencabar kesucian seharusnya dibendung dan dilarang. Berikutan dengan itu, pihak Tuan sebagai satu badan yang dipertanggungjawab di dalam memelihara kesucian agama Islam perlu mengambil satu tindakan yang amat tegas terhadap penganjur dan menganjurkan peristiwa ini kerana ia jelas bertentangan dengan ajaran Islam dan norma-norma moral yang dituntut oleh Islam. Pihak kami mendesak pihak Tuan untuk mengambil satu tindakan mahkamah melalui satu permohonan deklarasi dan injunksi bagi menyekat program ini daripada berterusan. Kami percaya pihak Tuan, iaitu pihak Agama Islam, Jabatan Agama Islam sebagai satu badan yang dibentuk di bawah undang-undang bagi mengawal selia segala hal berkaitan dengan agama Islam dan orang Islam mempunyai local standard bagi membawa proceeding ini ke mahkamah. Harapan kami, tindakan mahkamah yang bakal diambil dan menghalang pihak-pihak lain daripada terus bertindak di luar batasan undang-undang dan menghalang mana-mana pihak menghina kesucian agama Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jalan fi sabilillah. Berjuanglah atas nama Allah. Memerindam daripada pertubuhan pribumi Perkasa Malaysia, iaitu Perkasa Negara. Saya dari Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Saya akan mengkaji di bawah Akta Kesalahan Jenayah Syariah di bawah Seksyen 35 iaitu penganjuran maksiat. Dan saya juga akan melihat di bawah Akta Kesalahan Jenayah Syariah 559 di
bawah Seksyen 26, iaitu bermusyahakah, iaitu antara perempuan dengan perempuan, dan juga 26 antara lelaki sama lelaki, iaitu di bawah Seksyen 26. Sementara Seksyen 25 yang disebut sebagai bersama-sama perempuan sama perempuan itu, iaitu musyahakah. Ketiga-tiga Seksyen berkenaan di bawah Akta Kesalahan Jenayah Syariah, Akta Kesalahan Jenayah Syariah AKSJ yang telah diluluskan oleh Parlimen pada tahun 97, saya akan melihat dengan Seksyen berkenaan supaya apa yang diadukan kepada saya pada hari ini, beberapa Seksyen berkenaan di bawah Akta berkenaan untuk saya sidiki dan saya mengkaji untuk tindakan lanjutnya yang boleh saya laksanakan di wilayah persekutuan ini, insya-Allah.